여기 맨 뭐야 여행 그나프 메이크 스피크니 딱 이해 먼저 뭐야 피아티니 이제 제가 같은 곳에 와서 둘이 딱 투어 해라 예쁜 아쿠 Saya tak tahu lah tuan-tuan. Saya tengok kerajaan sekarang ni memang banyak penakut kan. Kenapa? Hari di Sungai Bakaf saya pergi cari Rafizi, dia penakut kan. Dia lari, dia tak mau debat dengan saya kan. Ya. Nombor satu. Lepas tu bila dah lepas Sungai Bakaf, macam speaker pula penakut. Saya tak tahu lah macam mana boleh jadi speaker macam ni ya. So, padahal dalam undang-undang, dalam perlembagaan, kalau kita baca perlembagaan itu, maksudnya kita ikut perlembagaan Ya. itu. Sebab dalam perlembagaan itu, akta lompat parti ini, dia bukan akta barisan, kena kata tidak. Dia dijual di dalam perlembagaan. 49A dengan 49B atau 49.2 macam itu. Betul, Nabi Ibrahim cakap, dia kata kena baca keseluruhan. Eh, memang kita dah baca keseluruhan. Banyak kali dah kita baca yang tak faham benda ini. Saya rasa dia lah. Macam mana Perdana Menteri atau Speaker yang tak faham benda ini. Dalam 49A itu, menyebut bahawa macam mana kalau seorang itu bukan lagi ahli parti. Dia tunggu jatuh lah. Betul betul. 49A.